国内贸易合作社及消费人事务部今天宣布，从明年一月开始，全国油站将会售卖符合欧洲 Euro 4M 标准的 RON 95汽油，以取代目前的一二级标准汽油。Tahun depan awal pun kita akan upgrade RON 95 kita ini kepada grade apa ni E4M. The high grade. E4M. E4M. Sekarang itu lagi. Betul tak saya cakap tu? Itu sekarang kita nak upgrade ke E4M. High quality punya RON 95. Okay. Jangan lupa tu. Kita dah tak semua negara, tak banyak negara lagi yang ada that apa standard.外交部秘书长纳杜穆伊阿杜阿兹今天接受马新社专访时表示，E4M 级标准 RON 95的汽油素质可以媲美 RON 97汽油，而且还能够减少废气排放，达到环保和保护引擎的效果。目前油站业者正在筹备售卖这款高等级的 RON 95汽油，消费者从明年起可以在显壳、国油和 Petron 油站添加这款汽油。